Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bersama dengan Cikgu Mas, kita akan lihat matematik tingkatan 4 bagi bab 2 asas nombor. Kita akan belajar bagaimana untuk menukar satu nombor dalam asas 2 kepada asas 8 dan sebaliknya secara terus dan menggunakan kalkulator. Kita lihat soalan dulu. Tukarkan nombor dalam asas 2 terus kepada nombor dalam asas 8. Dia nak dari asas 2 terus ke asas 8. Okey, kalau soalan macam ini, kita perlu ingat dulu formula ni. Okey, formula ni kena ingat. Okey, bagaimana untuk selesaikan yang ini? Soalan dia ada 1 1 1 1 asas 2. Kita nak tukar kepada asas 8. Jadi kita tulis nombor ini, kita pecahkan kepada 3 nombor satu kumpulan. Jadi ini 1, 2, 3, ini satu kumpulan, satu geng. Jadi dekat sini ada tak satu nombor je kan? Okay, yang ada satu nombor ni kita kena tambah sendiri kat depan dia 0, 0. Jadi dekat sini saya tulis 0, 0, 1. Lepas tu 1, 1, 1 dekat sini. Yang ini tadi kita pecahkan 3 nombor satu kumpulan. Okey, dekat sini kita tulis asas 2. Kita lihat dekat jadual ini 1 1 1 1 2. Ni 1 1 1 asas 2. Asas 8 ni ialah 7. Jadi dekat sini ialah 7 asas 8. 0 0 1 0 0 1 asas 2 ialah 1 asas 8. Jadi dekat sini 1. Maka jawapan dia ialah 17 asas 8. Okay, kita cuba buat soalan B. Soalan B kita pecahkan dulu kepada kumpulan 1, 2, 3, 1 kumpulan. Jadi dekat sini tak cukup 3 nombor kan? Kita tambah 0 kat depan. Jadi 0 1 0 1 0 0 asas 2. Okay, sekarang kita lihat 1 0 0 asas 2. Mana dia? Ini 1 0 0 asas 2. Asas 8 ni ialah 4. Jadi kita tulis sini 4 asas 8. 0 1 0 0 1 0 asas 2 ialah 2 asas 8. Jadi kita tulis ini 2. Maka jawapannya ialah 24 asas 8. Okey, kita lihat contoh C. 1, 2, 3, 1 kumpulan. Yang ini pun sudah 3 nombor. Jadi 1, 1, 0, 0, 0, 1 asas 2. 0, 0, 1 asas 2. Di sini 0, 0, 1 asas 2 ialah 1 asas 8. Jadi kita tulis sini 1 asas 8. Kemudian 1, 1, 0. 1, 1, 0 asas 2 ialah 6 asas 8. Jadi kita tulis sini 6. Maka jawapan dia ialah 61 asas 8. Okey, kalau kita tak ingat benda ni, kita boleh juga guna sudut, boleh guna juga kalkulator. Okey, bagaimana untuk menggunakan kalkulator? Tekan button mode sehingga jumpa base. Kemudian tekan nombor 3. Okey, seperti yang lepas saya sudah bagi tahu, ada bin of deck. Bin simbol dia B, of simbol dia O, deck simbol dia D. Okay, bin ialah asas 2, of ialah asas 8, deck ialah asas 10. Kita lihat bagaimana untuk menggunakan kalkulator bagi contoh soalan yang pertama ini tadi. Okay, mula-mula kita settingkan kalkulator ke dalam mode base 3. Kemudian tengok sini ialah asas 2. Jadi settingkan kalkulator dalam asas 2 bin. Okay, pastikan di tepi hujung kanan kalkulator ada huruf B. Pastikan di hujung ada huruf B. Okey, kemudian kita tekan nombor 1 1
satu-satu. Lepas tu tekan sama dengan, dia akan keluar sama juga nombor ni, satu-satu. Kemudian tekan button out. Apabila tekan button out, nanti dia akan keluar jawapan dia 17 asas 8. Okey, sampai di situ saja. Bye.